Anak aku bagi kata-kata apa kan hang Pak Irin. Hang kawal lama aku Pak Irin. Sama-sama susah, sama-sama teruk, tapi alhamdulillah lah ni Pak Irin dah lebih lagi pada aku. Dia pun steady juga, Alhamdulillah. Insya-Allah. Okey guys. Siapa nak berjaya, follow Pak Irin. Siapa nak berjaya, follow Pak Irin. Ya, follow sini pun banyak dekat.